Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وَإِنَّا لَجَاعِلُونَ مَا عَلَيْهَا صَعِيدًا جُرُزًا أَمْ حَسِبْتَ أَنَّ أَصْحَابَ الْكَهْفِ وَالرَّقِيمِ كَانُوا مِنْ آيَاتِنَا عَجَبًا إِذْ أَوَى الْفِتْيَةُ إِلَى الْكَهْفِ فَقَالُوا رَبَّنَا آتِنَا مِنْ لَدُنْكَ رَحْمَةً وَهَيِّئْ لَنَا مِنْ أَمْرِنَا رَشَدًا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صلاة أنال بسرها حفظ القرآن والعمل به وارزقني منه علما منيرا وسلم تسليما كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله وسبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين إن الهدى هدى الله يهدي يا عليم يا خبير يا مبين يهدي اهدنا يهدي اهدنا يهدي اهدنا اللهم افتح علينا فتوح العارفين وفقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتثبيت رب يسر ولا تعسر يا كريم رب تمم بخير رب زدني علما اللهم إني استودعتك ما علمتني فردده إلي عند حاجتي ولا تنسني يا رب العالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أما بعد فقال تعالى في كتاب العزيز وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين يوم لا يغني مولى عن مولى شيئا ولا هم ينصرون إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم. Kita sambung tadabbur kita surah Ad-Dukhan ayat 38 hingga 42, ya artinya dan tidaklah kami menciptakan langit dan bumi serta segala yang ada di antara keduanya secara main-main. Tidaklah kami menciptakan keduanya serta segala yang ada di antaranya melainkan kerana menzahirkan perkara-perkara yang benar, akan tetapi kebanyakan mereka tidak mengetahui hakikat itu. Sesungguhnya hari keputusan hukum untuk memberi balasan ialah masa untuk mereka semua berhimpun, iaitu hari seseorang kerabat atau sahabat qarib tidak dapat memberikan sebarang perlindungan kepada seseorang kerabat atau sahabat qaribnya, dan mereka pula tidak akan diberikan pertolongan untuk menghapuskan azab itu.
kecuali orang yang telah diberi rahmat oleh Allah. Sesungguhnya Allah jugalah yang maha kuasa lagi maha mengasihani. Sadaqallah lazim. Hadirin hadirat muslimin muslimat, melalui firman-Nya, wa ma khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin, dan tidaklah kami menciptakan langit dan bumi serta segala yang ada di antara keduanya secara main-main. Allah jelaskan bahawa langit dan bumi beserta segala isinya tidaklah diciptakan dengan sia-sia atau secara kebetulan tanpa maksud atau tujuan, tetapi semuanya itu diciptakan sesuai dengan rencana dan kehendak Allah. Itu semua rencana kehendak Allah. Semua ada tujuan, semua ada maksud. Bukan saja-saja je, bukan kebetulan aja tengok langit bumi kebetulan ada, tidak. Ada tujuan. Apabila diperhatikan dengan jalan yang adil, setiap kehidupan yang ada di bumi dan segala kejadian di langit, tentulah akan diketahui baik makhluk yang bernyawa maupun yang tidak bernyawa dari berbagai macam tingkatan lapisan, dari tingkatan rendah sampai tingkatan yang tertinggi. Masing-masing faedahnya. Ada ketentuan-ketentuan yang berlaku, ada pula waktu yang ditentukan untuk kehidupannya. Semua ada tingkatan, ada lapisan, ada faedah, ada ketentuan berlaku kenapa begini dan begitu. Semua ditentukan. Waktunya semua ditentukan. Misal contoh seekor burung. Kita tengok burung. Yang mana burung mengeluarkan telur. Keluar telur, dia melalui ibunya. Ibu keluarkan telur. Setelah telur itu diperang, mengikut waktu yang tertentu, waktu yang ditentukan, keluar anak burung yang kecil tanpa bulu. Keluar anak burung tak ada bulu. Dari hari ke hari burung itu diberi makan oleh ibunya, sehingga anak burung itu tumbuh besar, membesar, berangsur-angsur, berperingkat-peringkat. Badannya jadi besar, makan badan besar, tumbuh bulu, sayapnya kuat. Kemudian ibunya mengajar untuk terbang dari dahan ke dahan. Dapat dibimbing ibunya juga untuk mencari makan minum. Dibimbing, diajar macam mana nak cari makan, cari minum. Setelah dewasa, barulah dia laksanakan tugas hidup burung tersebut, mencari pasangan untuk mengembangkan lagi zuriat keturunannya. Bila tak sampai tempoh masa ajal, dia pun mati macam burung-burung lain yang mati. Ini menunjukkan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Jika kita perhati, seolah-olah burung itu ada tujuan dalam hidupnya. Ditakdirkan juga, Allah takdirkan bahawa makanan burung ni serangga. Burung makan serangga. Serangga tu sudah tentu memakan tanam-tanaman, merosak tanam-tanaman yang manusia tanam. Seolah-olah burung boleh bantu manusia. Burung makan serangga. Burung juga antara faedahnya mempunyai bunyi suara kicauan yang merdu, yang menyenangkan, menyejukkan hati orang mendengar. Jadi kita dengar bunyi burung tu,
rasa tenang, bunyi kicauan burung. Ini menunjukkan ada faedah yang Allah Ta'ala cipta walau burung. Sama juga bakteria. Bakteria yang ada dalam tubuh kita yang kecil, atau bakteria yang ada, atau kita panggil kuman lah, kuman. Yang sangat halus, kecil. Kuman sangat halus, kecil. Dan juga cacing. Kalau kita perhati, tak ada faedah pun. Apa faedah kuman, apa faedah cacing? Jika kita perhati bagaimana kuman, cacing memakan sampah dan kotoran. Kuman ni makan sampah, kotoran. Sama ada yang asal dari manusia atau dari makhluk lain. Kotoran itu. Jika kuman, cacing tak ada, maka sampah dan kotoran akan bertumpuk-tumpuk. Kita buang sampah akan bertumpuk-tumpuk. Dan sampah itu tak membusuk. Dia akan jadi tak membusuk. Maka boleh membahayakan kehidupan manusia. Sampah ni, kita tengok sampah ni busuk, kita bau busuk tu tak sedap. Sebab ada kuman-kuman apa makan sampah tu. Tapi kalau tak ada kuman, tak ada cacing-cacing tu, menyebabkan sampah tu dia ada bertumpuk-tumpuk. Walau kita tengok kalau dia busuk, kita tak suka. Dia ada faedah tersentuh. Sama juga dalam tubuh kita ada bakteria atau apa yang baik jaga tubuh. Kadang begitu. Ini Allah Ta'ala ciptakan, semua ada manfaat. Semakin kita renung perhati alam kejadian, semakin dalam kita dapat mengetahui hikmah, rahsia, faedah, tujuan penciptaan Allah menciptakan. Semakin terasa kasih sayang dan tujuan Allah menjadikan manusia sebagai khalifah di muka bumi. Hanya kebanyakan manusia yang tidak tahu, merasa dirinya paling berkuasa dan paling mampu, dia kuat. Dia boleh buat ini, boleh buat itu. Dia rasa saya buat ni, saya buat itu, macam-macam dengan usaha dia. Menunjukkan kepada kita apa yang Allah Ta'ala cipta ni ada faedah, ada tujuan. Contoh macam khinzir. Khinzir ba'adik bayar lah. Ada orang Melayu kita ni sebut khinzir, Arab, bahasa Arab. Dia tak boleh sebut ba'alik bayar, kasar sangat. Sebab ba'alik bayar ni kasar. Tak boleh sebut ba'alik bayar. Sebut khinzir, bunyi Arab, lembut macam arnab, kata lembut. Khinzir lah, sopannya khinzir sebut. Kalau bahasa Arab kata sama aja kan. Allah Ta'ala cipta. Khinzir tak boleh makan, haram lah, haram kita makan khinzir. Bahkan dalam agama dari kitab Taurat, kitab Injil mengharamkan makan khinzir sama. Termasuk apa yang hari ni timbul, arak. Dia haramkan. Kalau kita cek balik tengok, adakah arak ni kalau dalam agama Kristian pun mengharamkan arak. Kalau kita cek dalam agama lain, kalau tak ada kata mengharamkan itu pun, tetapi agama-agama lain juga menganggap arak tak baik. Tak baik. Kita tengok khinzir walau khinzir tu haram. Walaupun kalau contoh dalam hutan darurat, ni pamanit turra, Allah sebut pamanit turra ghairu baghi wala adid fala isma alai. Kalau terpaksa tak ingin pun kerana haram, dalam keadaan tak melampau, jangan pula duduk kat hutan dah tak ada makan, dah darurat, yang dinampak khinzir, dia sembelih, dia pun makan, sedap pula, dia melantak habis. Jangan. Dia sekadar untuk kehidupan dia je lah, jangan melampau pula.
Itu dalam perkara darurat. Tapi asal hukum tak boleh haram. Tapi adakah khinzir itu Allah cipta saja-saja? Tidak. Ada khinzir, ada yang boleh makan khinzir. Contoh apa? Harimau. Harimau makanan dia lah. Itu tak boleh. Harimau nak makan juga. Harimau pula tak boleh pupus. Kita dengar Harimau Malaya. Nama pasukan bola juga Harimau Malaya tu, harimau belang tu. Kalau pupus, kesan dia kesan dia adalah keburukan tersendiri. Kalau pupusnya, aku macam mana dengan binatang-binatang yang ada, seperti apa, monyet-monyet ke atau apa ke, atau khinzir tu tadi. Kalau harimau tak makan khinzir, kesan khinzir tu kepada manusia, boleh beranak pinak. Sama juga contoh biawak. Kita tengok biawak ni, gelilah tengok biawak. Adakah biawak tak ada manfaatnya? Kita tengok biawak, orang tangkap biawak, ada sembelih biawak, makan biawak. Orang Islam tak boleh biawak, binatang dua alam. Tapi sebenarnya biawak, kalau ikut kajian, biawak ni makan telur ular kobra. Dia makan telur ular kobra. Ular kobra ni dia kalau bertelur, banyak telur dia, tak terkawal. Kalau bukan kerana biawak ni makan telur ular, boleh menyebabkan ular ni boleh merata-rata. Ke sana ada ular, ke sini ada ular, belakang rumah ada rumah, pantang kebun hutan sikit ada ular. Ni menakutkan. Memang kadang ada lah juga, tapi qadarnya tu Allah selamatkan dengan Allah Ta'ala datangkan biawak makan telur ular. Mana ada faedah tu walaupun namanya biawak. Ini jangan main-main, ini ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah berfirman juga dalam surah Al-Mu'minun ayat 115. Afa asibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un. Maka apakah kamu mengira bahawa kami menciptakan kamu main-main tanpa tujuan, tak ada faedah ke? Dan bahawa kamu tidak akan dikembalikan kepada kami? Adakah kamu tak kembali kepada kami? Allah berfirman dalam surah Sad ayat 27. Wa ma khalaqnas samaa'a wal arda wa ma bainahuma batilan dzalika dhannul ladzina kafaru fawailul lil ladzina kafaru minan nar. Dan kami tidak akan menciptakan langit dan bumi dan apa yang ada di antara keduanya dengan sia-sia. Itu anggapan orang kafir saja. Maka celakalah orang-orang yang kufur engkar itu, kerana mereka akan masuk ke dalam api neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini menunjukkan kepada kita, semua yang Allah Ta'ala ciptakan itu sebenarnya sudah tentu semua ada yang dipanggil dengan tujuan tersendiri, yang manusia sama sekali tidak mengetahui. Kecuali kita buat kajian sebagainya, baru dapat. Ahli sains kaji sebagainya baru dapat. Contoh arak haram kan. Tapi ada tak manafi'ul linnas, ada manfaatnya. Walau sikit dah. Sikit. Walau dosa, keburukan lebih banyak, tapi contoh orang buat alkohol, buat minyak wangi guna alkohol. Dia adalah benda-benda yang manfaat tersendiri yang diguna. Tapi asal hukum haram. Kecuali begitulah. Contoh dadah. Orang jadi dadah, buat dadah. Dadah tak bolehlah, haram lah, sebab dikias pada arak. Hukum kias pada arak. Tapi dalam ubat dia letak juga dadah sebagainya. Ada manfaat tu, maknanya
Ada tujuan-tujuan tersendiri. Yang Allah Ta'ala cipta ni sebenarnya ada faedah tujuan dia tersendiri. Tapi manusia ambil jalan yang salah. Itu dia. Firmannya lagi, ma khalaqnahuma illa bil haqqi walakinna aktsarahum la ya'lamun. Tidaklah kami menciptakan keduanya, langit dan bumi serta segala yang ada di antaranya, melainkan kerana menzahirkan perkara-perkara yang benar. Akan tetapi kebanyakan mereka tidak mengetahui kebenarannya, ini hakikat itu. Allah tegaskan bahawa langit dan bumi serta isinya tidak diciptakan kecuali sebagai makhluk yang tunduk kepada ketentuan-ketentuan yang benar dari Allah. Semuanya wajib tunduk dengan ketentuan-ketentuan yang berlaku, yang terjadi dan yang telah ditetapkan. Jika salah satu makhluk Tuhan menyimpang atau tidak melaksanakan ketentuan-ketentuan itu, maka ia akan merasakan akibat penyimpangan itu, akan menerima akibat. Seperti pokok pisang, termasuk tanaman yang boleh tumbuh yang cukup air. Pisang memerlukan cukup air. Jika tumbuh di tanah kering, padang pasir, sudah tentu pokok pisang boleh mati. Ini contoh. Demikian pula ikan, ditetapkan hidup dalam air ikan. Kalau loncat ke darat, mati ikan. Inilah hukum Allah yang berlaku bagi seluruh makhluk. Termasuk hari ini Allah ubah. Dia panggil hukum alamnya berubah. Hukum alam yang kita biasa, kita kata sembahyang rapat-rapat, jaga saf, ni hukum-hukum yang kita biasa. Tiba-tiba Allah tukar hukum alam yang berbeza, sembahyang tak boleh rapat. Jadi hukum fiqah tu jadi meluas, berubah disebabkan apa hukum alam itu. Sebagaimana Syekh Ali Jumaah, Mufti Mesir, beliau ni dia beritahu lah, bila berlaku pandemik COVID, kita nak selamat dari COVID, akhirnya berhimpun, berkumpul. Buat contoh, berkumpul beramai-ramai ni doa minta jauh COVID. Dia langgar hukum alam yang Allah Ta'ala tetapkan. Allah dah tetap yang mana bila berlaku penyakit berjangkit, yang Allah Ta'ala tetapkan, yang mana bila mudarat kita tak boleh nak rapat. Tak kira lah atas tujuan baik di sisi fikiran kita. Apa baik? Kita duduk rapat-rapat, berzikir, wirid, doa, buat istighosah, mohon Allah Subhanahu Wa Ta'ala jauhkan kita daripada wabak penyakit. Tapi kita berhimpit-himpit, berkumpul-kumpul, itu datang penyakit. Sebab hukum alamnya Allah Ta'ala dah cipta macam tu. Allah dah cipta macam tu. Jadi manusia gunakan fikiran, wahyu yang Allah Ta'ala berikan, maka kepentingan para alim ulama kita yang berhimpun, berkumpul, berbincang, mufti-mufti ke apa, lalu mereka berijtihad dengan sesuai dengan hukum alam yang kita ada. Sembahyang wajib sembahyang, oleh kerana tak boleh rapat, terpaksa jarak. Sama juga orang sakit kena sembahyang, tak boleh sembahyang berdiri betul, duduk. Tak boleh sembahyang duduk, baring. Maknanya kan berubah keadaan. Asal hukum sembahyang kena betul lah berdiri. Habis dah sakit nak macam mana? Kena duduk lah. Kena baring lah. Ini ketentuan Allah datangkan. Maka manusia melaksanakan sesuai dengan ketentuan yang Allah Ta'ala tentukan. Allah dah tentu kita begitu, maka kita melaksanakan sesuai dengan apa yang Allah Ta'ala tetapkan, wahyukan. Ini dia. Juga apa yang diterangkan diambil satu natijah bahawa Maha Penciptanya, yakni Allah, merupakan zat Tuhan yang Maha Esa.
lagi Maha berkuasa dan Maha bijaksana. Kerana itu segala makhluk ciptaannya wajib tunduk dan patuh kepada hukum-hukumnya, sama ada secara sedar, secara taat, rela maupun terpaksa. Kerana semua makhluk itu diciptakan berdasarkan iradahnya, kehendak Allah. Maka berdasarkan iradahnya pula lah makhluk itu kembali kepadanya nanti. Yang demikian itu terjadi kerana Maha Agung Allah Ta'ala dan Maha Perkasanya. Lalu firmannya juga dalam surah Ali Imran, Allah sebut, apa ghaira dinillah yabghun walau aslama man fis samawati wal ardi taw'an wa karha wa ilayhi yurja'un. Allah kata apa? Maka apakah selain agama Allah, selain Islam yang mereka cari? Padahal baginya walahu aslama, padahal baginya Islam. Aslama, Islam, serah diri, tunduk patuh, ni Islam. Man fis samawati wal ard, makhluk yang ada di langit dan di bumi. Makhluk di langit dan di bumi semuanya Islam, semuanya serah diri, semuanya tunduk patuh. Kita melihat bagaimana air pasang surut, ada masa pasang, ada masa surut, mengikut ketetapan, ketentuan Allah, mengikut perintah Allah. Kita melihat bagaimana silih berganti malam dan siang, mengikut ketentuan Allah, mengikut perintah Allah, Islam. Kita melihat juga bagaimana matahari yang terbit, bulan, bumi, planet-planet yang berada di landasan masing-masing. Ada landasan ahli sains, orang yang kaji, buat kajian sebagai saintis. Rupanya planet-planet berada di garisan masing-masing, landasan masing-masing. Quran beritahu planet-planet, bintang-bintang berada di posisi masing-masing, bergerak mengikut landasan masing-masing. Ini menunjukkan semuanya makhluk tunduk patuh pada Allah. Semua Islam, semua sekali tunduk patuh. Tau'an wa karha, dalam keadaan rela maupun dalam keadaan terpaksa. Langit bumi semua makhluk tunduk patuh pada Allah, rela, terpaksa, semuanya. Wa ilaihi yurja'un, dan hanya kepada Allah mereka semua dikembalikan. So akan kembali besok kepada Allah. Makhluk Allah macam-macam dan tidak terhitung banyaknya. Itu semua merupakan tanda-tanda kekuasaan Allah yang dapat dijadikan bahan pemikiran bagi orang yang ingin mencari kebenaran. Dengan kita perhatikan tanda-tanda kekuasaannya itu, orang dapat mengenal dan mengetahui betapa agung dan betapa luas ilmu ciptaan yang Allah Ta'ala cipta. Di mana tanda paling besar, apa tanda paling besar? Wujud Allah Ta'ala, kekuasaan Allah Ta'ala, Maha Agung Allah Ta'ala. Allah Ta'ala cipta semua makhluk, langit, bumi, planet-planet, bulan, matahari, semua. Tapi Allah sebut dalam surah Al-Isra, walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum minat thayyibat wa faddalnahum ala katsirin mimman khalaqna tafdila. Dan demi sesungguhnya kami telah memuliakan anak Adam. Kami muliakan anak Adam, manusia. Kami bawa mereka di daratan maupun di lautan. Hari ini manusia merentasi bumi yang ada dengan kenderaan. Hatta hari ini sampai kenderaan udara, sampai ke udara, daratan, lautan yang sangat luas, yang dapat diterokai oleh manusia. Dengan ilmu manusia, masuk hutan dikaji macam-macam, kaji binatang, kaji apa. Ini kelebihan Allah beri. Allah muliakan manusia. Kami beri rezeki kepada mereka, manusia itu,
dari yang baik-baik. Yang baik-baik. Hari ini kita makan enak manusia. Dapat makan macam-macam. Ikut budaya masing-masing, kaum masing-masing, bangsa masing-masing. Wa faddalnahum ala katsirin mimman khalaqna tafdila. Dan kami lebihkan manusia selebih-lebihnya di atas kebanyakan dari makhluk yang kami telah ciptakan. Allah muliakan sungguh manusia. Namun mulia manusia, ada yang kufur ingkar, maksiat. Ada yang beriman, yang taat, yang amal taat. Ada yang Allah Ta'ala angkat kedudukan manusia, darjat, melebihi para malaikat. Para malaikat tunduk patuh dan lurinya, tak ada nafsu. Manusia diberi nafsu, dan manusia dapat kawal nafsu. Manusia lebih dari malaikat. Darjat manusia itu yang tinggi seperti para nabi, para rasul alaihi salatu wasalam. Ini manusia yang darjatnya tinggi, nabi-nabi. Dan dalam ramai nabi-nabi itu, Sayyidul Anbiya wal Mursalin, penghulu para nabi, para rasul alaihi salatu wasalam, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah tunjukkan bukti kekuasaannya, ciptaannya. Apa ciptaan Allah yang paling hebat? Sudah tentu al-insanul kamil, manusia yang sempurna, yang sangat sempurna, makhluk yang paling sempurna, ciptaan Allah terbaik, yang menunjukkan Muhammad itu tanda-tanda kekuasaan Allah. Nak kenal kekuasaan Allah ni apa? Apa dia? Kenal Nabi Muhammad yang disebut al-insanul kamil, yang ditulis oleh seorang ulama tasawuf, Syekh Abdul Karim Al-Jili rahimahullah. Kitabnya Al-Insanul Kamil. Ni kalau kitab, kalau tak pandai orang, tak pandai bahasa Arab, tak apa, dia baca, dia salah faham tu. Dia kata seolah-olah menyamakan baginda Muhammad dengan Allah Ta'ala. Ini tak betul, bukan maksud itu. Maksudnya tanda kita kenal, nak kenal Allah, kenal kekuasaan Allah, kenal kehebatan Allah, kenal keagungan Allah, dengan merujuk kepada melihat Allah Ta'ala dengan kekuasaan yang menciptakan makhluk yang paling hebat. Siapa dia? Al-Insanul Kamil, baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni banyak kita tengok diri kita pun, tengok diri kita pun boleh kenal Tuhan, kenal Allah, kenal kekuasaan Allah. Allah ciptakan kita. Hebat kita ni, Allah cipta. Hebat macam mana? Disebut ulama, man arafa nafsahu faqad arafa Allah. Barang siapa yang kenal diri dia, dia kenal diri dia. Kita tengok diri kita. Allah cipta kita ni, Allah cipta. Fikiran kita, akal kita, mata kita boleh melihat, telinga boleh mendengar. Allah cipta manusia dengan rupa yang cantik. Cuba kita tengok manusia, kalau mata satu kat depan, satu kat punggung, macam mana? Memanglah tak boleh, tak payah tengok belakang, mata dah ada kat belakang. Ini ciptaan Allah, sangat menarik. Dalam ayat ini juga Allah menyayangi sikap orang musyrik yang tidak mahu memahami tanda-tanda kebesaran dan kekuasaan Allah di alam ini. Sikap mereka zahir di waktu mereka mendustakan kenabian Muhammad SAW dan mengingkari hari kebangkitan. Sikap itu timbul kerana kesombongan, sikap takabur yang ada pada diri mereka, sehingga menutupi kejernihan fikiran mereka. Akibatnya mereka bertambah jauh dari rahmat Allah dan semakin tenggelam dalam lembah kederhakaan. Walaupun mereka kufur ingkar, tetapi tetap Allah berikan nikmat yang macam-macam. Nikmat secara duniawi. Seterusnya Allah sebut, inna yaumal fasli miqatuhum ajma'in. Sesungguhnya hari keputusan hukum untuk memberi balasan ialah masa untuk mereka semua berhimpun.
Ayat ini Allah jelaskan peristiwa yang terjadi pada hari perhitungan dengan menegaskan pada hari itu adalah hari yang telah ditetapkan Allah untuk memberikan keputusan kepada semua makhluk tentang balasan perbuatan yang telah dilakukannya, yang baik atau yang buruk. Hari keputusan orang yang mensyirikkan Allah dalam keadaan takut, dalam keadaan tercengang, bingung melihat kenyataan bahawa anggapan mereka selama ini sewaktu hidup adalah anggapan yang sedikit pun tidak mengandungi kebenaran, tak ada kebenaran pun. Mereka dahulu engkar adanya hari perhitungan, tetapi hari Yaumul Hisab itu benar-benar terjadi. Semua makhluk dibawa ke padang mahsyar, dikumpul, dihimpun, menerima keputusan yang maha adil Allah Ta'ala. Maha adil Allah Ta'ala. Yaumiddin, hari pembalasan, kita baca Maliki Yaumiddin, yang menguasai hari pembalasan. Di waktu itu terbukti berhala yang mereka sembah dan memohon pertolongan semasa hidup di dunia tak boleh beri manfaat dan tak boleh menolong mereka. Berhala itu dimasukkan ke dalam neraka bersama-sama mereka. Anak-anak serta keluarga yang mereka bangga-banggakan dahulu di dunia tidak ada gunanya lagi dan tak dapat menolong mereka, menghindarkan diri mereka dari azab Allah. Sebagaimana Allah berfirman dalam surah Mumtahanah, "Lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum yawmal qiyamati yafsilu bainakum wallahu bima ta'maluna basir." Kaum kerabat kamu dan anak penak kamu tidak akan bermanfaat bagi kamu pada hari kiamat. Dia akan memisahkan antara kamu dan Allah Maha melihat apa yang kamu kerjakan. Juga Allah sebut dalam surah An-Naba ayat 17, "Inna yaumal fasli kana miqata." Sesungguhnya hari keputusan adalah suatu waktu yang telah ditetapkan. Benarlah firman-Nya lagi, "Yauma la yughni maulan am maulan syai'an wa la hum yunsarun." Iaitu hari seseorang kerabat atau sahabat qarib tidak dapat memberikan sebarang perlindungan kepada seseorang kerabat atau sahabat qaribnya yang lain, dan mereka pula tidak akan diberikan pertolongan untuk menghapuskan azab itu. Ini dia bila berdepan dengan Allah Ta'ala kelak, masing-masing dengan diri masing-masing. Terputus untuk hubungan antara yang seorang dengan yang lain. Bahkan tidak ada hubungan anak dengan bapanya, hubungan anggota keluarga dengan anggota keluarga yang lain, apalagi hubungan kawan dengan kawan, sahabat andai dengan sahabat andai. Yang ada darah daging pun pada masa itu tak ada hubungan antara satu sama lain, tak boleh menolong, tak boleh membela antara satu sama lain, apalagi yang bukan darah daging. Yang dapat menolong dan menentukan nasib manusia hanyalah amalan perbuatannya sendiri yang telah dikerjakannya selama hidup di dunia. Barang siapa yang banyak menanam amal kebaikan, tentulah akan mendapat hasil yang berlimpah ruah dari amal kebaikan itu. Sebaliknya, barang siapa yang mengikut keinginan hawa nafsunya dengan dosa maksiat, tentulah akan mendapat azab neraka. Tidak ada sesuatu pun yang dapat mengurangi azab mereka, walaupun anak kandung, anak sendiri, kerabat, sahabat andai, rakan taulan, rakan sepejabat, sebagainya, tak boleh tolong. Dalam surah Al-Mu'minun Allah sebut, Al-Mu'minun ayat 101, "Fa'idza nufikha fis-suri fala ansaba bainahum yawma idzin wa la yatasaalun." Apabila sangkakala ditiup, maka tidak ada lagi pertalian keluarga di antara mereka pada hari itu, di hari kiamat, dan tidak pula mereka saling bertanya.
Firman-Nya juga dalam surah Al-Ma'arij ayat 10 dan hingga 11. Wala yas'alu habimun hamima yubassaruna yawaddul mujrimu law yaftadi min azab yawma idzin bibanih. Dan tidak ada seorang teman qarib pun menanyakan temannya, sedangkan mereka saling melihat. Pada hari itu orang yang berdosa ingin sekiranya dia dapat menebuh dirinya dari azab dengan anak-anaknya. Masing-masing pada masa itu nak tebus dirinya, ingin nak selamatkan, tapi tak berkuasa, kerana kekuasaan itu hanya pada milik Allah saja. Yang mana ayat ini Allah memberitahu orang yang kufur engkar kafir Quraisy Mekah, sebab khusus dia yang tetap hidup bergelombang dalam kesyirikan dan kesesatan. Pada hari pembalasan nanti mereka tidak dapat pertolongan dari siapa pun juga. Tak dapat pertolongan dari sesiapa pun. Ini juga Allah sebut antaranya dalam surah As-Saffat. Wa qalu in hadza illa sihrun mubin. A idza mitna wa kunna turaban wa idzaman a inna lamab'utsun aw aba'una al-awwalun qul na'am wa antum dakhirun fa inna ma hiya zajratu wahidah fa idza yanzurun wa qalu ya waylana hadza yaumuddin hadza yaumul fasli alladhi kuntum bi tukadzibun uhsyurul ladzina zalamu azwajahum wa ma kanu ya'budun min dunillahi fahdum ila siratil jahim waqifuhum innahum mas'ulun ma lakum la tanasarun bal humul yawma mustaslimun. Allah kata apa? Allah rakamkan mereka yang kufur engkar, mengatakan kepada baginda sallallahu alaihi wasallam, ini tidak lain hanyalah sihir yang nyata. Dianggap Nabi ini pembawa sihir. Sihir yang dimaksud sihir yang memperdaya, kata-kata yang memperdaya. Sebab kata-kata Nabi ini orang tertarik masuk Islam. Adakah sesudah kita mati menjadi tanah tulang? Aiza mitna wa kunna turaba wa idhaman, jadi tanah, jadi tulang. Inna lamab'utsun, apakah sesungguhnya kita dibangkitkan kelak, hidup semula? Tak percaya lagi kebangkitan. Kafir Mekah, kaum Quraisy, musyrikin Mekah. Awa aba'unal awwalun, apakah nenek moyang kita dibangkitkan besok? Yang dah mati itu bangkit ke balik? Allah perintah Nabi jawab, kul na'am wa antum dakhirun. Jawab wahai Muhammad, ya benar, kamu semua akan dibangkitkan dalam keadaan hina, dalam keadaan rendah. Fa inna ma hiya zajratu wahidatun fa idza yanzurun. Maka bahawa tidak lain pekikan, satu pekikan saja, lalu tiba-tiba mereka melihat, menyaksikan besok akan dibangkitkan. Dengan satu tiupan sangkakala dibangkitkan semua. Besok dibangkitkan depan Allah Ta'ala dalam keadaan menyesal tak sudah. Wa qalu ya wailana hadza yaumuddin. Ni kita baca ni maliki yaumiddin, maliki yaumiddin 17 kali rakaat. Ya wailana hadza yaumuddin. Alangkah celakanya di hari pembalasan ini, alangkah celakanya kami di hari pembalasan ini. Celaka kami, susah kami, payah kami. Hadza yaumul fasli alladzi kuntum bihi tukadzibun. Hari pembalasan ini yaumul fasl,
hari keputusan, hari pengadilan yang kamu dahulu dalam keadaan mendustakan nabi-nabi, mendustakan rasul-rasul. Uhsyurul ladzina zalamu wa azwajahum wa ma kanu ya'budun. Berkumpullah orang-orang yang zalim dan golongan-golongan mereka, orang yang buat kejahatan maksiat, yang judi, geng-geng judi, yang arak, geng-geng arak, yang menipu orang, rasuah ke apa, dengan geng masing-masing. Wa azwajahum wa ma kanu ya'budun, dan apa yang mereka sembah. Kalau dulu dengan berhala-berhala, hari ini dengan material kebendaan yang mereka sembah, min dunillah, yang mereka sembah selain dari Allah. Fahduhum ila siratil jahim, maka hadapkanlah dengan serta-merta, hadapkanlah mereka ke jalan yang membawa kepada neraka, masuk neraka. Waqifuhum innahum mas'ulun, waqifuhum, dan hentikanlah mereka. Allah perintah malaikat, berhentikan mereka menunggu. Innahum mas'ulun, kerana sesungguhnya mereka akan disoal siasat, masing-masing disoal siasat. Malakum la tanasarun, ini satu cabaran. Mengapa kamu tidak bertolong-tolongan? Tak tolong ke sama-sama? Yang kamu boleh dakwakan dulu dengan harta benda, kekayaan, pengikut boleh tolong. Malakum la tanasarun, mengapa kamu tak boleh saling tolong menolong? Bal humul yauma mustaslimun, mereka pada ketika itu tidak dapat berbuat apa-apa. Bahkan mereka pada hari itu menyedari dengan hina bahawa mereka sama sekali berserah saja untuk mereka diadili. Lalu firman-Nya lagi, illa man rahimallahu innahu wal azizur rahim, kecuali orang yang telah diberi rahmat oleh Allah. Sesungguhnya Allah jualah yang maha kuasa lagi maha mengasihani. Yang selamat yang diberi rahmat oleh Allah. Kita masuk syurga rahmat Allah Ta'ala. Masuk syurga rahmat Allah Ta'ala. Ini menarik. Satu kisah disebut dalam riwayat Imam At-Tirmizi. Sesungguhnya Allah akan menyelamatkan seorang dari umatku, kata Nabi, di hadapan seluruh makhluk di hari kiamat. Ada satu kisah. Ini dengan rahmat Allah. Dibentangkan 99 buku catatan amal, disebut riwayat kullu sijillin mithlu maddil basar. Tiap-tiap buku catatan amal itu laksana sayu mata memandang. Tengok amal buruk aja. Dalam 99 buku catatan amal, buruk aja amalannya. Kemudian Allah berfirman, ini keadilan Allah. Atunkiru min hadza syai'an azalamaka katabatil hafizun. Apakah engkau nak bantah dari ini sesuatu pun? Apakah malaikat pencatat menzalimimu? Tak catat dengan betul? Lalu jawab hamba ini, la ya Rabbi, tidak wahai Tuhanku. Artinya betul, malaikat catat betul. Semua ni betul. 99 buku catatan amal, amal buruk saja. Lalu Allah berfirman lagi, afalaka uzr, maka ada bagimu alasan lain. Ada rayuan lain, nak buat rayuan, nak buat alasan. Kat dunia dalam satu mahkamah dah tewa bawa lagi minta mahkamah rayuan, agak gitu dunia lah. Di akhirat Allah Ta'ala maha hakim pada masa itu, yang maha mengadili. Ada lagi tak alasan lain? Ini keadilan Allah. Lalu jawabnya, la ya Rabbi, tidak wahai Tuhanku. Lalu Allah berfirman,
bala inna laka indana hasanatan fa innahu la zulma alaikal yaum, sememangnya sesungguhnya di sisi kami ada bagimu satu kebaikan. Oleh sebab itu tak ada lagi kezaliman buatmu pada hari ini. Ada satu kebaikan. Satu kebaikan. Fatakhruju bitaqatan fiha. Lalu dikeluarkan secebih kertas yang kecil. Dalam riwayat ada menyebut sebesar ibu jari. Kecil sebesar ibu jari. Yang tertera asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Kalimah syahadatain. Kalimah tauhid. Kalimah bersaksi kita Muhammad hamba-Nya dan rasulnya. Lalu Allah berfirman, "Uhdur waznak." Datangkan untuk ditimbang. Lalu jawab hamba ini, "Ya Rabbi, ma'adzil bitaqah ma'a hadhihi sijilat." Wahai Tuanku, macam mana secebih kertas yang kecil nak lawan dengan buku catatan amal 99 buku catatan amal yang buruk saja? Sudah tentu lebih berat zahirnya. Lalu Allah berfirman, "Innaka la tuzlam." Sesungguhnya engkau sama sekali tidak dizalimi. Lalu menyebut riwayat, diletakkan buku catatan amal 99 di neraca timbangan untuk ditimbang dengan satu secebih kertas nak dilawan. Dacing, diletak dacing nak ditimbang, mana lebih berat? Fatashat as-sijilat wa thaqulat al-bitaqah. Lalu buku catatan amal yang 99 tebal-tebal, amal buruk saja jadi ringan. Secebih kertas kandungan tauhid, mentauhidkan Allah, bersaksi Muhammad Rasulullah, kalimah syahadatain, menunjukkan sah Islam kita, jadi berat. Fala yazkulu ma'asmillahi syai', tidak ada satu pun yang lebih berat melainkan nama Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya hamba ini diselamatkan oleh Allah. Ini menunjukkan ada yang diselamatkan dengan rahmat Allah. Tetapi yang paling utama mentauhidkan Allah, mengesakan Allah, beriman. Dan melaksanakan amal-amal yang soleh dengan ilmu pengetahuan. Bukan kita zaman hari ini kita ibadat bagus, tapi jadi ahli ibadat tak nak belajar, tak ambil peringatan, ni silap. Sedangkan Nabi sebut faqihun wahidun asyaddu ala syaitan min alfi abid, riwayat Ibnu Majah. Seorang faqih yang alim lebih ditakuti syaitan berbanding 1000 ahli ibadah. Jangan sekadar kita sibuk beramal ibadat, tak nak belajar, tak nak budayakan ilmu, tak mengambil peringatan, beramal tanpa ilmu. Ini silap. Tak perlu peringatan itu supaya hati kita tidak mati, menjadi sedar, menjadi faham, beramal dengan ilmu, menegakkan ilmu. Mudah-mudahan Allah rahmati kita. Aquli qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Kita sambung tadabbur kita akan datang. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma innaka ta'lamu anna hadhihi al-quluba qad ijtama'at ala muhabbatik wa iltaqat ala ta'atik wa tawahadat ala da'watik wa ta'ahadat ala nasrati syari'atika fawathiqillahumma rabitataha fawathiqillahumma rabitataha fawathiqillahumma rabitataha wa adimuddaha wa hadi asbulaha wa mulaha binurikal ladzi la yakhbu washrah sudura bi faydil imani bik wa jamil tawakkul alayka wa ahya bi ma'rifatik wa min al-syahadati fi sabilika innaka ni'mal maula wa ni'man nasir. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma ahyina bi hayatil ulama'il amilin wa amitna bi mautis syuhada wa hsyurna fi zamratil awliya wa hsyurna fi zamratil awliya wa adkhilna al jannata ma'an nabiyyin was siddiqin wasyuhada'i was salihin
wa hasuna ulaika rafiqa ya arhamar rahimin. Allahumma khtim lana bismil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa salam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tangguhkan dengan kafaratul majlis dan surah Al-Asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Al-'asr innal insana lafi khusr illa alladziina amanu wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr.